Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dunia hiburan kehilangan seorang lagi bintang seni tanah air, iaitu Toh Puan Julie Farida atau Julia Basir, yang meninggal dunia kira-kira 1.37 pagi Ahad di Hospital Pantai di Ipoh Perak akibat jangkitan virus. Menerusi kenyataan daripada seniman, anak kepada arwah, Azia Jasmine berkata ibunya mengembuskan nafas yang terakhir selepas 2 minggu dimasukkan ke hospital. Jenazah dimandikan dan dikafankan di rumah di Jalan Watson Ipoh sebelum dibawa ke perkarangan Masjid Datuk Panglima Kintal untuk dikebumikan bersebelahan dengan kubur suami arwah sekitar pukul 11 pagi Ahad. Sekali perjalanan urusan pengkebumian juga berjalan lancar dan bagi pihak keluarga, kami sangat terharu kerana arwah ibu diberikan penghormatan untuk disemadikan di perkarangan Masjid Datuk Panglima Kintal Ipoh. Arwah yang berusia 77 tahun meninggalkan 3 orang anak iaitu seorang lelaki dan 2 orang perempuan. Toh Puan Julie Farida terkenal dengan watak Farida menerusi filem Keluarga 69 arahan seniman negara Allahyarham Tan Sri P. Ramli yang diterbitkan pada tahun 1967. Marilah kita sama-sama doakan supaya roh Allahyarham ditempatkan dalam kalangan orang-orang yang beriman. Al-Fatihah.